Harry Sun Chayon dari Kuala Lumpur City FC secara rasmi meninggalkan pasukan itu berkuat kuasa serta-merta. Penyerang Brazil itu merupakan tonggak utama serangan ketika berada dalam skuad Selangor. Pemain berusia 32 tahun itu bagaimanapun gagal menarik perhatian jurulatih pasukan, Bojan Hodak, apabila beliau sering berada di bangku simpanan. Malah, beliau berpeluang membuktikan kemampuan sebenar apabila sering muncul sebagai pemain gantian City Boys. Chayon masih menguasai 624 minit dalam 14 perlawanan Liga Super, namun hanya berjaya menjaringkan satu gol buat KL City, menerusi kenyataan KL City. Pasukan itu secara rasminya tidak lagi mengenakan sebarang bayaran untuk khidmat Chayon. Kabar angin mendakwa pemain itu telah meninggalkan KL City untuk mempertahankan pasukan lain di Malaysia. Calon utama adalah Selangor dan Johor Darul Ta'zim, pasukan yang mempunyai pelaburan keuangan terbaik untuk memperoleh pemain dan menanggung kosnya.